Bukin demi Bibi. Nah, kilik mau kilik asal. Oke, katakan sempat. Nah, nak buat lagi deh. Bukan, sekarang kita tarik tempat nama yang menteri. Sir, anak saya, komposer, komposer, mam, sir. Ketong kis nak buat tong. Kena dua kedua dari, sekitar kondo. Kena dari kamu dua. Okay, one kiss, balik, one kiss. One kiss, one kiss. Ini sakit lagi sto. Okay. Video. Delete. Swing. Kita tuh. Last one. Okay. 3, 2, 1. Kau lang. Kau hold lang. 3, 2, 1. Go. Kiss. Kiss. Kau ni okay, ready? Peace and hug!